KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Seperti biasa anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM tepat jam 2 petang. Kita bersiaran langsung untuk anda yang berada di rumah. Baik, untuk hari ini subjek yang akan kita pelajari sangat menarik kerana hari ini kita nak belajar biologi. Hmm, belajar biologi ni selalu pasal tubuh badan manusia kan? Tapi hari ini atas meja ni ada roti, ada kacang, ada buah. Buah ni Mira suka. Ada buah apple, ada buah pisang. Agak-agak penonton dekat rumah antara dua buah ni, buah yang mana mempunyai tenaga ataupun kalori yang tinggi. Hmm, kalau Mira, Mira rasa buah apple. Kalau anda rasa buah yang mana satu. Kalau nak tahu buah yang mana, apa kata kalau kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru kita. Ayuh kita saksikan profil beliau. kita Cikgu Farid. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar Cikgu? Ha, uh, khabar baik Mira. Selamat datang ke kelas mahir Cikgu. Uh, terima kasih. Ah uh, dari SMKI Keroh Melaka. Orang Melaka ha, uh, Cikgu. Betul. Eh? SMKI Keroh Melaka. Selalunya orang Melaka ni terkenal dengan uh, puisi ataupun pantunnya nah, cik. uh, mungkin cikgu, <laughs> cikgu boleh belanja pantun sikit dekat murid-murid dekat rumah Cikgu. Oh, Okeylah Okey lah saya cubalah untuk pantun uh. yang... Ada kaitan dengan biologi boleh? Ah, uh, boleh cikgu <laughs> Okey. Um, larutan hipertonik, isotonik dan hipotonik. Perbezaan mm -hmm. kepekatan ciri tersendiri. Eh Didik TV KPM. Rancangan yang unik. Mm. Memberi pengetahuan sumber inspirasi. <laughs> jadi, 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 cikgu. Bukan, bukan. Okey, cikgu. Terbaik, terbaik. Okey, okay. uh, cikgu Farid. Uh, mungkin uh, cikgu, uh, cikgu boleh perkenalkan sedikit mengenai latar belakang diri cikgu kepada uh, mereka yang berada di rumah. Cikgu, silakan. Uh, saya cikgu Muhammad Farid dari SMK Air Keruh Melaka. Uh -huh. uh, saya telah mengajar biologi pengalaman lebih kurang 10 tahun lah eh, dalam bidang biologi ini. Wow, 10 okay. tahun cikgu. Satu dekad cikgu mengajar. Uh, eh. tak adalah lama sangat pun. Oh, lama cikgu. Okey, cikgu. Sebelum kita mulakan kelas mahir kita pada petang ini, saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu cikgu Sebab kita kena membudayakan norma baru di mana saja kita berada Baik, saya pula Okey, uh, cikgu Farid Hari ini kita nak belajar biologi mm -mm. Tapi selalunya biologi ni kan pasal uh, tubuh badan manusia kan Tapi kenapa hari ini uh, Cikgu bawa roti, ada buah <laughs> ni. Apa yang cikgu nak fokuskan dalam kelas kita ha. pasal tenaga dalam sampel makanan ni cikgu? Ah, ha, itulah Mira tadi. Eh, biologi ni dia sangat meluas. Dia bukan saja dalam bidang tubuh badan manusia, malah dia mencakupi pelbagai bidang. Mm -hmm. Jadi tadi saya tengok Mira tadi tengah pilih buah apple ke buah pisang tu ha, kenapa? Ha. Nak tahu apa tu? Ah, ha, saya nak tahu yang mana ada tenaga kalori paling tinggi cikgu. Oh, yang mana mempunyai nilai kalori ha. yang paling tinggi lah. Okey, untuk pengetahuan semua Uh, saya ada siapkan satu kad lah untuk pengetahuan Mira lah eh. Mm -hmm. Okey. Di mana kad ini menunjukkan bahawa perbezaan antara nilai kalori bagi sebiji apple bersaiz sederhana. Secara purata dia, dia mempunyai 72 kalori. Manakala bagi pisang yang bersaiz sederhana, secara purata dia, dia mempunyai 105 kalori. Mm -hmm. Namun begitu kalau kita terjemahkan dalam bentuk 100 gram apple, 52 kalori bagi setiap 100 gram apple Dan 89 kalori bagi setiap 100 gram pisang. Jadi Mira, oh. buah mana yang Mira akan pilih? Buah pisang lah, Cikgu. Ada kalori <laughs> lagi tinggi. Betul. Buah pisang ni biasa diambil oleh para atlet. Kenapa, Mira? Oh, saya rasa mungkin sebab untuk bagi tenaga... B Boleh ah, betul cikgu? betul. Okey, buah pisang ni dia mempunyai karbohidrat yang banyak, potasium. Jadi, mineral-mineral mm. uh, yang terdapat dalam buah pisang ni digunakan untuk melancarkan peredaran darah dan mengelakkan atlet tersebut dari mengalami kekejangan. Oh, macam tu. Okey, okay. Mira, satu lagi. Mm -mm. Kalau kita tengok dekat sini, kalau kita pergi ke pasar raya, kita akan dapati waktu kita pilih makanan-makanan di pasar raya, mm -mm. pada bungkusan makanan tu terdapat fakta makanan. Okey. Di mana fakta makanan ini mengandungi mengandungi apa Mira? Okey, saya tahu. Yang ini uh, mengandungi a k k kilo a uh, uh, kalori. Ah <laughs> uh, betul. Uh, kalori, uh, lemak. Ah uh, betul. Uh, protein. Protein. Uh, kan? jadi terdapat fakta-fakta dalam makanan tersebut. Jadi kalau kita nak pergi ke pasar raya, kita pilihlah makanan yang sesuai dengan pengambilan kalori kita. Jangan mm. terus ambil aja makanan tu letak dalam troli. Ambil, letak dalam troli, jalan. Ambil, letak dalam troli, jalan. Mm -mm. Okey. Jadi kita perhatikan faktor makanan yang terdapat pada makanan tersebut. Baru dah kita beli. Kena rajin belik jugalah. Yeah, baca betul. kat belakang tu kan, Cikgu. Aa, okay. tapi kalau kan, perempuan ha? lah rajin belik lama <laughs> kat masjid raya tu. Kalau lelaki ambil-ambil-ambil, jalan. Ha, Aa, tenang. Betul. Tapi kan, Cikgu, yang seeloknya kalau adalah makanan ni, uh, yang uh, elemen mana yang paling penting sebenarnya untuk tubuh badan kita ni? Uh, kalori yang tinggi ke? Protein yang tinggi ke? Yang bagus ke? Okay. Macam untuk mana? Untuk pengambilan gua? makanan dalam badan kita, untuk tenaga, mm -mm. kita perlukan karbohidrat. Di mana karbohidrat ini adalah sumber tenaga utama dalam kehidupan kita. Itu sebab makanan ruji rakyat Malaysia ialah nasi. nasi. Ah, oh, betul tu. Okay. Eh, macam tu. Okey okey ah, baik. Ah, ah. Uh, jadi untuk hari ini dalam objektif yang cikgu nak sampaikan dalam kelas kita pada petang ini ialah untuk kita kenal pasti uh, Nilai tenaga dalam sampel makanan. Ya, betul. Kita akan kena pasti nilai tenaga dalam sampel makanan. Okay, mm -hmm. Jadi, kita akan lakukan eksperimen untuk makanan-makanan tertentu saja di dalam segmen mahir ini. Oh. Okay. Itulah ada kacang gajus, ada roti, ada pisang, itulah. apple semua ni kan? Pisang, apple. Kerana buah-buahan ini mempunyai nilai kalori yang berbeza. Jadi hmm. setiap makanan mempunyai nilai kalori yang ber berbeza-beza. Okey, baik-baik faham. Dan tadi saya dah pilih buah uh, epal. Bukanlah salah. Hmm. Tempat <laughs> juga bolehlah kan, cuma yang lebih tingginya ialah pisang. Ya, Okey. And, and mungkin kita boleh jadikan pisang pun sebagai breakfast kita kan, cikgu kan? Boleh. Tak uh -uh. salah pun sebab dia mengandungi serat, eh. Bagus hmm. untuk mengelakkan diri kita daripada mengalami sembelit. Ya, yeah, betul tu. Okey, kalau macam tu kita berhenti berat seketika, cikgu? Nah, boleh. Sebab sebab lepas ni macam cikgu kata kita nak buat satu eksperimen Kita nak kena pasti pula roti ke kacang yang lagi banyak Saya rasa saya pilih roti lah Nak tahu kita boleh tiba seketika Kembali sebab sini Okay. lagi bersama dengan Mirah Cikgu Farin untuk kita faham dengan lebih jelas lagi iaitu nilai tenaga dalam sampel makanan. Tapi sebelum tu kan Cikgu, apa yang dimasukkan dengan nilai tenaga tu Cikgu? Okey, so hari ini para pelajar sekalian, mm -mm. kita akan memahirkan diri meningkatkan kemahiran saintifik dengan mengkaji nilai tenaga dalam sampel makanan. Jadi ini terletak dalam bab Sembilan aktiviti, sembilan poin, empat tingkatan, empat. Okey, okay. jadi Mira, untuk nilai tenaga tu sebelum kita pergi pada eksperimen, kita kena tahu apa itu nilai tenaga. tenaga. Okey, jadi para pelajar yang dikasih sekalian, nilai tenaga. Okey, apa itu nilai tenaga? So, nilai tenaga ialah jumlah tenaga yang dibebaskan apabila satu gram makanan dioksidakan dengan lengkap. Okey, mm. itu maksud nilai tenaga. tenaga. Okey, faham eh Mira? Okey, faham. Okey, maknanya satu gram makanan dioksidakan dengan lengkap. lengkap. Okey. Sekarang ini kita tengok yang kedua. Bagaimana nilai tenaga ini diukur? Okey, pengukuran nilai tenaga ini diukur dalam bentuk tenaga haba. Okey. Jadi unit bagi pengukuran tenaga haba ini adalah kilojul per gram. Okey? KJ Per G Okey okay. ha, Itu adalah unit bagi ni, uh, Pengukuran nilai tenaga Tenaga ha? Haba, haba. Okey Seterusnya Mira ha, Yang ini yang tadi kita asyik sebut Kalori Kalori ah, oh. Kalori kan <laughs> Okey jadi yang ini Unit lain bagi tenaga haba Ialah Kalori, kalori. Ha, Jadi Kalau sebut kalori itu Dia ada kaitan dengan Tenaga Haba, haba Yang dibebaskan oleh Makanan Okey okay. Seterusnya Okey, apakah maksud kalori? Mm -mm. Okey. Satu kalori atau 4.2 jul. Jadi dekat sini kita kata satu kalori bersamaan dengan 4.2 jul. Okey. Satu kalori atau 4.2 jul ialah kuantiti tenaga haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu satu gram air sebanyak satu darjah Celsius. Celsius pada tekanan satu atmosfera. Nampak macam panjang oh. kan benda ni? Ha. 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 Macam susah nak ingat apa semua. Tapi sebenarnya mudah je. Okey, kita tengok dekat sini. Tenaga haba lah. Okey, tenaga haba yang diperlukan untuk naikkan suhu satu gram air. Mm -hmm. Sebanyak? 1 satu. Satu darjah Celsius. Pada tekanan? satu, atmosfera. atmosfera. Jadi bendanya mudah saja. Satu, satu, satu. Ah, ah, okay. okay. Ah, itulah maksudnya satu kalori. Okey, secara ringkasnya pula, satu kalori bersamaan dengan empat, empat dua joule. joule. Okey, ataupun satu kilo joule bersamaan dengan seribu joule. joule. Nah, ini memanglah kilo kan? Mm -hmm. Kalau para, para pelajar belajar matematik pun dia tahu kilo dan sebagainya dia tahulah, eh 1000 jul. Okey, itulah yang dimasukkan dengan kalori dan juga nilai tenaga. Okey, okay. sekarang ni kan Mira, <tuk> kalau kita tengok makanan-makanan tu, adakah alat yang digunakan untuk mengukur nilai kalori makanan tersebut? Hmm, kalau nak ukur nilai kalori kan. Oh, kan cikgu dekat belakang pek itu kan. Macam mana orang boleh ukur nilai kalori ha, tu? Ah, okey. Ha. Di makmal-makmal eh, di makmal-makmal kita ada calorimeter bomb. Okey, mm -hmm. ini adalah gambar rajah calorimeter bomb. Okey. Calorimeter bomb ni lebih kurang sama je cuma diterjemahkan dalam radas dan bahan di makmal sekolah. Okey, dia ada air sama juga, dia ada sampel makanan yang dibakar dengan lengkap mm -hmm. dengan kehadiran oksigen. Kemudian dia ada kipas ataupun kita ada pengacau air. Okey. Mm -hmm. Pengacau air tu supaya apa? Ha, supaya apa? Kejap lagi kita tengok. Saya, okay. saya macam tahu je sebab apa. Okey. Okay. Kacau-kacau okay. uh -huh. je kan? Okey. Uh -huh. Kemudian dia ada apa? Gegelung. So gegelung tu akan pindahkan tenaga haba daripada makanan tadi kepada air. Jadi termometer dapat kesan lah. Mm -hmm. ha, dapat kesan apa tu? Peningkatan yang berlaku pada air tersebut. Yang paling penting memang kena ada air sebab eksperimen ni memang menggunakan yeah, air tersebut. melibatkan air muatan mm -hmm. haba tentu air. Okey. Okay, jadi dari situ kita dapat tengoklah berapa kenaikan suhu pada makanan yang diuji tadi. Mm -mm. ha, Okey. Okay. Sekarang kita dah kena pasti semua definisi semua Ini maksud. Betul. Unit pun dah tahu kan? Mm -hmm. uh, kita dah nak buat eksperimen dah ni cikgu. Mm, ha, boleh lah. Cikgu boleh perkenalkan terlebih dahulu dekat mereka kat rumah tu. Apa bahan dan juga peralatan yang kita nak guna pakai dalam eksperimen kita ni. Okey, so para pelajar sekalian, dekat depan saya ni, okey, ada bahan dan radas yang akan digunakan untuk menjalankan untuk mengkaji nilai tenaga bagi sampel makanan. Okey. Hmm. Pertama kita tengoklah dekat sini kita ada ha, penduduk Bansen okey kemudian kita ada pemetik api tentulah nak nyalakan penduduk Bansen mesti ada pemetik api okey kita ada air suling kita ada silinder penyukat okey kemudian kita ada rak tabung didih kita ada tabung didih okey uh -huh. kemudian kita ada roti kita ada Kacang gajus. Kacang gajus. Kita ada... Kacang tanah. Kacang tanah. Okey, ini bukan nak buat Aku uh, kuah kacang. Uh, kuih, uh, kuah uh. kacang ke, kuih Elmer <laughs> London ke. Uh, bukanlah eh, berkaitan uh, uh. dengan kacang-kacang uh, ni kan. Ha nah, okey, tengok pun dah macam nak menyedap. Okey, saya nak ingatkan hmm. pelajar. Uh, kacang tanah ni jangan ambil kacang yang telah digoreng eh. Ha uh, goreng ah. habis mak kamu marah nanti nak buat nasi lemak dan sebagainya ah. kacang. Okey. Yang ini pun sama. Kalau ambil gajus tu ambil gajus yang tidak digoreng, tidak diletak garam dan sebagainya. Okey. Okay. Kemudian dekat sini. Ha sekarang ni saya tanya, Mira lah. Mm -hmm. Okey, apa ni Mira? <tos> Itu. Saya <coughs> terasa saya. Ini <coughs> nama dia ialah uh, kaki apa kaki datang. Betul. Ya, ya betul. betul. Okey, okay. kaki retort beserta pengapit. Uh -uh. Kemudian kita ada tabung Re tabung, uji. tabung tabung didih. Kita buka tabung uji dia kecil sedikit. Uh -uh. Okey, kemudian kita ada termometer, uh -uh. kita ada kapas eh. Kapas kita sumbatkan dekat bahagian mulut ini, mulut tabung didih. Kemudian kita ada jarum. Bawah ni apa Mirah? Kita ada tanah liat, Cikgu. Nah, kita ada tanah liat ataupun plaster plastisinlah uh, okey untuk pegang jarum tu ke cikgu ah uh, untuk pegang jarum tu hmm. okey jadi boleh tak kita Mulakan eksperimen. Boleh. Sudah semestinya boleh, boleh cikgu. Boleh. Okey, sekarang ni saya nak Mira yang buat. Boleh, Mira? Boleh. Okey, okay. sekarang ni apa perkara pertama kita nak buat, Mira? Okey, yang paling pertama sebab kita nak uji sampel makanan yang mana satu, kan? Mm -hmm. Jadi, saya nak pilih kacang tanah, cikgu. Boleh tak? Nah, Kacang tanah boleh tapi tak sabar-sabar, eh, Mira. Ya. Nampak makanan ya. je dah pilih kacang tanah. <laughs> Okey, para pelajar sekalian sebelum kita mulakan dengan kacang tanah. Uh -oh. Okey, mula-mula kita harus mengambil air air suling. Okey, bila mengambil air suling ini, kamu sukat dekat sini eh. So kemahiran mengukur dan menggunakan nombor dekat sini, pelajar akan sukat air suling sebanyak 20 mL. Jadi pastikan kamu bila suka air suling, pastikan permukaan dia rata, mm -mm. kemudian kamu tengok pada meniscus eh 20 mm -mm. mL air suling. suling. Oh, okey, okay. mata kena berserenjang yeah, dengan, tu. mesti go. berserenjang dengan meniscus bagi air suling tersebut. Okey, okay, lepas kita sukat 20 mL, mm -mm. okey, kita akan buka Set radas ini, kita akan tuangkan 20 ml air suling tadi ke dalam tabung didih. Okey. Okay. So, bila kita tuangkan 20 ml air suling tadi ke dalam tabung didih, kita masukkan balik kapas dan juga termometer. Mm -hmm. Sebelum kita pergi pada kacang, kita kena tengok dulu. Kena tengok baca dulu bacaan yes. awal. bacaan awal suhu. Suhu air. air. Jadi baca bacaan awal suhu air tu kita kena ambil lah. Dekat sini eh. Kita tengok. Mm -hmm. Pada senggat dekat situ. Ada mencuri dekat situ. Kita akan tengok. Okey. Dan biasanya bacaan awal suhu air. Pada suhu bilik ni biasanya 29 darjah Yes, yes. Yes. Cikgu saya nak tanya Air tu memang kena 20ml ke Kita boleh letak lebih juga cikgu Haa Okey bergantung lah mm. Okey kita boleh letak 10 Tapi nanti formula kita nanti Akan jadi lain sikit lah Okey oh. okay, kiraan dia Tapi Kalau kita letak 10 Semua kena 10 lah sama mm -mm. Ah, ha, Sebab isi padu air ni Kita panggil apa Pemboleh ubah Mal Yang dimalarkan Yang malar yang sama kan Okey ha. sekarang ni kita tengok dekat sini Tadi nak ambil kacang kan Okey ha -ha. kita mulakan dengan kacang Okey, saya ambil kacang, kacang tanah. tanah. Sebab saya suka makan kuah kacang nasi impit dulu. <laughs> <Okay. laughs> saya ambil satu. Okey, ambil satu. Okey, perkara okay. pertama kita buat apa dulu sebelum kita letak atas penimbang elektronik ni? Kita kena on dulu penimbang ni, cikgu. Okey, kita kena on. Betul lah, okay, on. Okey, on. <laughs> Okey, <laughs> lepas tu kita, lepas kita letak. On, ya. ha, kita jangan letak dulu. Ha, jangan letak dulu, cikgu. Okay, sebelum so, kita letak, kita kena uh -huh. tekan tear dulu. Bila kita tekan tear, kita akan pastikan nilai pada... Uh, penimbang elektronik ini adalah pada bacaan kosong. Oh, ha, baru okay. kita letakkan kacang tanah. Okey, saya letak ya kacang tanah macam ni. Okey. Okey, bacaan dah dapat dah cikgu. Berapa bacaan dia Mirah? 0.5 gram. Okey, 0.5 gram. gram. Okey, sekarang ni kita dah dapat bacaan. Apa yang kita perlu lakukan? Kita perlu... Hmm, sebab kita kena bakar kan cikgu mm -mm. kan? Jadi saya rasa kita kena Cucuk dia dekat jarum. Ah, kita kena cucuk pada jarum. jarum ini. Jadi cucuk dengan apa, Mira? Cucuk dengan berhati-hati. Ah, cucuk dengan berhati-hati. Kita guna okay. tangan terus. Ah, guna tangan ah, mudah. Okay? Hati-hati, ah, okay. okay. Mira. Uh, cara nak cocok ni kan cikgu ada tips ke supaya kacang tak pecah? Uh, kita kena cocok bukan pada bahagian yang dibelah eh kacang tu kan kadang kita terbelah dua kan okey mm -mm. bukan pada bahagian belahan itulah cocok pada sisi yang satu lagi oh, okey okay. supaya kacang tidak terbelah dua ketika kamu melakukan pembakaran ataupun nyalaan. Hmm. Macam saya betul tak cikgu? Ah uh, betul boleh tu dah. Uh, bolehlah tapi nak <laughs> hati-hati eh Ham menghampiri kawasan belahan kacang tersebut eh. Ah oh. dekat uh, sini biasanya kita akan cocokkan di bahagian sisi dia oh, kat sini. Okey ha. macam tu. Baru ha. betul bahagian sisi macam tu cikgu eh. Okey. Ha, ha. okey selepas so, kita cucuk kacang ni kita buat apa? Okey lepas cucuk kacang kita letak balik dekat plastisin. Ha. <laughs> betul cikgu? Kita kalau kita nak letak balik kat plastisin tujuan dia oh, supaya kita dapat agak jarak jarak di antara di antara kacang tadi dengan Tabung didik. Tabung didik yang mengandungi air suling. Hmm. Okey, bila kita dah agak-agak tu, kita cabut balik dan kita akan mulakan... Pembakaran. Pembakaran kacang tanah. Jadi, okay. studio ni sesuai ke bakar-bakar ni? Tak sesuai, Cikgu. <laughs> ah, macam mana pula kita nak bakar ah, kacang tanah macam ni, Macam mana kita nak bakar ni? Kena marah ni, kan. Ah, ah. Okey, tak apa. Jangan risau sebab Cikgu ada sediakan satu video... Yeah, yang saya menunjukkan sediakan satu video yang menunjukkan... <laughs> bagaimana cara yang tepat untuk kita bakar kacang tanah menggunakan penunu sen. Ayo kita saksikan. Ya, yeah, betul. <Sess> Macam tu cara bakarnya kan cikgu. Ha, mudah saya, je kan. Mudah tapi kan cikgu kenapa kacang tu dekat betul dengan tabung didih tu ha, cikgu dibakar? Okey sebelum saya jawab soalan tu Mira. Okey ha, ha. pertama sekali saya ulas sedikit berkaitan dengan video tu tadi. Okey pertama kalau kita perhatikan kacang ni. Bila pelajar bakar kena hati-hatilah bila menggunakan penunuh bansen. So bila dia letakkan kacang tersebut pada api penunuh bansen pastikan kacang itu ada nyalaannya. Jangan bila belum habis lagi dia dah tarik. Mm -mm. Ha jadi tak ada nyalaan dia padam. Okey, ada nyalaan kemudian dengan berhati-hati letakkan di bawah ha, di bawah tabung didih uh, dan kita uh, apikan dengan plastisin ini, okey. Pastikan okay. dia berhampiran dengan berhampiran dengan tabung didih. Mm -mm. Okey. Kenapa Mira? supaya ah ha, tadi saya tanya cikgu soalan tu cikgu tanya saya balik kenapa saya tahu ah, saya cuba tanya, jawab tanya saya tanya balik ah. sebab supaya air tu mudah ada terdapat pembakaran di situ lah cikgu okey eh hmm. tepat tu bila okey dekat kayu. sini <laughs> dekat sini kalau kita lakukan pembakaran pastikan uh, ha, api tadi haba tadi digunakan untuk uh, uh. memanaskan memanaskan apa para pelajar sekalian Oh, tak dengar eh. Okey, memanaskan uh. air di dalam tabung bikar. Tabung Okey, sebelum tu Mira, mm -mm. bila kita dah letak kacang tu tadi, kita akan menggunakan ini. Ha. Ini bukannya nak main-main dalam makmal uh -huh. eh, main usik-usik kawan dan sebagainya. Jadi, ini kita gunakan untuk apa Mira? Ah, uh, ini saya tahu, saya Ini digunakan supaya haba tu tak terbebas di sekeliling. Betul uh, tak tengok? jadi kita akan tutup di sekeliling kawasan eksperimen ini. So kita akan tutup macam ni. Okey. Mm -hmm. Ah ini kalau kamera boleh nampak dekat sini, para pelajar boleh tengok. Mm -hmm. Okey, kita akan tutup dekat sini. Okey, bila kita tutup, andaian kita akan buat satu andaian iaitu haba yang dibebaskan oleh kacang tanah kacang tanah tadi akan digunakan sepenuhnya untuk memanaskan air di dalam tabung, tabung di. So itu adalah andaian yang kita buat sewaktu kita menjalankan amali ini. Hmm. Ha okey. Okay. Jadi dekat sini kita akan dapat mengurangkan haba yang terbebas ke persekitaran. Ustaz. Dan juga mungkin ada ralat seperti gangguan angin ke. Ah ha, kita ini? nak elakkan gangguan angin, kawan jalan depan belakang <tuk> dekat makmal tu kan. <tuk> okay. Betul. Ha, okay. jadi nyalaan ni lebih selamat. Okey, uh -huh. kemudian keputusan yang kita akan dapat adalah keputusan yang lebih tepat. tepat. Okey, uh -huh. tapi masih pembakaran ni api kena menyala lah kan cikgu dekat kacang tu? Ah ha, api kena menyala. Okey, uh -huh. selepas api menyala, uh -huh. kita perhatikan apa dekat sini? Kita kena perhatikan suhu pada termometer. Ah ha, okey, suhu pada termometer. Okey, para pelajar sekalian, uh -huh. setelah api tu habis nyalaannya, jadi kamu akan Ambil termometer ini tadi, okey kamu buka dia punya pengapit ni tadi, mm -hmm. kamu kacau sedikit. Okey kamu kacau perlahan-lahan sedikit sebelum kamu mengambil suhu tertinggi. Ha ingat, suhu yang kita ambil adalah suhu yang ter tertinggi. Tertinggi daripada nyalaan kacang tanah tadi okey jadi bila kita dah ambil tu kita kena kacau sedikit dapat tak eh mira dapat cikgu okey cikgu bila kita buat eksperimen ni kan mesti ada langkah berjaga-jaga kan cikgu betul ada langkah berjaga-jaganya okey berdasarkan video berdasarkan video tadi dan juga penerangan saya tadi mira apa langkah berjaga-jaga yang awak dapat perhatikan saya dapat perhatikan pelajar dan juga kita bila kita lakukan eksperimen ni kita kena pakai sarung tangan supaya tidak tercedera betul cikgu awak ni memang kelakar ni <laughs> betul tak cikgu? Ah ha, betul. Ini memanglah pakaian untuk memulakukan amali. Okey, uh, uh. yang dekat sini apa kita boleh nampak Mira? Okey, yang dekat sini uh, kita nampak ada perubahan suhu pada uh, termometer. Suhu. Mm -mm, um, kacang pun dah terbakar. Mm -mm. uh -huh. Okey, jadi langkah berjaga-jaga dia Mira. Okey, pertama tadi Mira dah sebut dah awal, -awal tadi. Okay. Kita kena pastikan bahawa sampel makanan kita ini berada berhampiran dengan tabung didih. Tabung didih supaya haba tadi digunakan untuk memanaskan air, air suling di dalam tabung didih. didih. Okey, itu mm -hmm. langkah berjaga-jaga yang pertama. Baik. kita ada tiga lagi langkah berjaga-jaga. Mm -mm. Okey. Jadi Mira, yang kedua lah okey, yang tadi saya dah sebut dah tadi. Okey, pastikan pastikan jarak antara makanan dan tabung didih tidak terlalu jauh. Yang inilah tadi eh, pastikan mm -mm. dia tidak terlalu jauh. Okey, kemudian Air di dalam tabung didi dikacau supaya haba tersebar dengan sekata. Jadi, termometer ni dia kena kacau air dulu sebelum kita ambil suhu yang tertinggi tadi. Okey. Supaya haba tersebar dengan sekata dalam air su suling. Air suling. Okey. Okay. Langkah berjaga-jaga yang ketiga. Okey, Yang ketiga. Ya eh, ketiga. Jajan. Alamak, macam eh, baru saya. Lah, okay. Ah, yang ketiga, saya tahu. Termometer ha. kena... Ah, Nampaklah tu. <laughs> termometer kenapa, cikgu? <jajan>. Okey, termometer <laughs> tidak boleh menyentuh dasar tabung ini tengok ni dia terapung sedikit kan dia berada di tengah tengah berbuli termometer berada di tengah-tengah mm -hmm. okey supaya kita dapat mengambil suhu air secara sekatalah eh berada di tengah-tengah mm -hmm. okey dan yang terakhir mira boleh bacalah saya bagi ah yang bagi terakhir teruslah dia. penghadang digunakan untuk kurangkan kehilangan haba di persekitaran yes. Penghadang ini dah semua yeah. dan yang terakhir kita gunakan penghadang mm -hmm. ini untuk mengurangkan haba kepar sekitaran. Okey, okay. kena hati-hatilah sebab ni kepingan ni kan, kena hati-hati. Uh -uh. Okey. Okay. Eh? Okay. Dapat eh? Okey, dah cikgu. Senang tak Mira eksperimen ni? Senang cikgu, menarik cikgu eksperimen ni. Tapi tadi kita dah baca suhu okay. awal termometer kita mm -hmm. pada 29 darjah Celsius, cikgu. yes? 29. Heeh. Uh -huh. Lepas dah berlaku nanti kita akan ambil uh -huh. uh, suhu Akhir. Okey, hmm. suhu ah. Air pada termometer tadilah. Hmm. Okey, bila kita dah ambil suhu awal, suhu akhir, kita dah ambil isi padu air. Maka kita rekodkan dalam jadual okey ha jadi bila kita rekodkan jalan jadual mestilah jujur eh? Okay? jangan lupa benda tu J penting kena jujur eh tak boleh sama dengan kawan ah ha, tak boleh tengok dia, dengan tengok orang sebelah buat dia buat tak jadi apa semua ha dia tengok kawan sebelah lain dia sebelah lain dia pun tukar jawapan tu okey boleh boleh kalau macam tu saya pun nak tahu juga apa bacaan akhir untuk saya punya kacang tanah ni jadi kita berhenti dekat seketika jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini kita di Mahir, di Didik TV KPM. Eksperimen sudah dilakukan, bacaan pun sudah dapat. Sekarang ni kita nak masuk pengiraan. Ini saya paling suka, Cikgu. Sebab <laughs> ini banyak makan ni dalam exam ni. <laughs> Okey. Okey. So, bila kita dah tiba bahagian ini, ini adalah kemahiran menginterpretasi data. data eh. Hmm. Jadi, para pelajar bila tiba data-data ni, dia agak lemah sedikit bila dia tengok jadual bila dia tengok graf jadi nak interpretasi data tu perlukan kemahiran sebenarnya eh yeah. jadi para pelajar sekalian tadi kamu dah pun buat eksperimen bila dah buat eksperimen kamu dapat keputusan kamu pun rekodkan dalam jadual secara sistematik mm -hmm. betul tak betul cikgu Mira, okay. dulu kat sekolah selalu buat amali kan eh, selalu <laughs> okey okay. jadi dekat sini mira okey ini uh, keputusan lah keputusan yang telah Dijalankan oleh uh, pelajar saya lah, okey. Jadi, dekat sini kita tengok, uh, kita ada dua keputusan. Uh -huh. ha, roti tu kita tak gunalah tadi, eh Roti tu optional. Kita ambil dua saja dulu. Okey. Eh? Supaya tak kelirukan pelajar. Okey, jadi apa pelajar tengok? Okey, kita tengok dekat sini. Jisim air, eh Jisim air, dia adalah 20. 20. Okey, tadi kita guna 20, betul? Betul. Okey, maknanya kacang gajus pun adalah 20. 20. Jadi, kalau jisim air ni sama, mira. Haa-haa. Uh -huh. Dia adalah pemboleh ubah apa? Uh, pemboleh ubah dimalarkan, cikgu. Okey, betul. Dia adalah pemboleh ubah dimalarkan. Mudah hmm. saja tengok, sama kan? Jadi, kita kita boleh kata isi padu air adalah pemboleh ubah yang dimalarkan. Hmm. Okey. Kemudian, jisim sampel makanan untuk kacang tanah. Kita timbang atas atas apa penimbang tadi penimbang elektronik tadi uh -huh. okey bila kita dah timbang kita dapat 0.5 seperti yang Mira sebut tadi Betul. okey untuk kacang gajus Mira tak buat student saya yang buat ayah eh, pelajar uh -huh. saya buat jadi kita dapat 1.6 gram. okey kemudian kita tengok suhu awal a uh, suhu awal air uh -huh. air eh suhu awal air kita berapa a uh, 29 29 darjah, darjah celsius, celsius. Yes. okey suhu tertinggi air selepas pembakaran kalau kacang tanah tadi Enam puluh enam Enam puluh enam Kalau kacang gajus Seratus tiga darjah celsius Kita dapat seratus tiga darjah celsius Okey, kenaikan suhu kita ambillah Suhu yang tertinggi mm -mm. Tolak suhu yang ter Rendah Suhu awal tadi Suhu akhir yang tertinggi Tolak suhu awal oh. akhir tadi Kita dapat Tiga puluh tujuh Manakala Untuk kacang gajus 103 kita tolakkan dengan berapa Mira? 29 cikgu. Kita tolakkan dengan 29 so kita akan dapat 74. 74. Sekarang ni kita nak kira nilai tenaga. Nilai hmm. tenaga makanan. Okey macam mana kita nak kira nilai tenaga makanan? Okey kita tengok formula dekat sebelah ni okey. Formula dekat sebelah ni dah tunjuk dah eh nilai tenaga makanan okey. Secara ringkasnya saya besarkan sedikit. Okey. Okey nilai tenaga makanan makanan sama dengan tolong bacakan Mira sama dengan 4.2 okey 4.2 joule okey unit, unit per gram per darjah celsius okey okay. darab jisim air ah uh, darab jisim air aha uh -huh. darab peningkatan suhu okey darab peningkatan suhu suhu okey okey bahagi nampak? dengan jisim sampel makanan okey bahagikan dengan jisim, jisim sampel makanan. Sampel makanan. Makanan. Dan darabkan dengan seribu. Okey, darabkan dengan satu ribu. Hmm. Okey, kita ambil contoh, kita ambil satulah. Kacang. Kacang. Kacang tanah je. Kacang tanah dulu eh. Kita kira dulu. Okey. So 4.2. Mm -hmm. Kita kalikan dengan jisim air berapa Mira? 0.5 gram. Jisim air Mira. Eh jisim air <laughs> dulu. 20 gram. Ah, jisim ah. air kita 20. Kalikan dengan peningkatan suhu kita berapa Mira? Peningkatan suhu kita ialah 37. Ya. Peningkatan suhu kita adalah 37. 7. Kita bahagikan dengan, okey, jenis sampel makanan kita berapa? 0.5 Okey, 0.5 darabkan dengan? Seribu. Satu ribu. Okey. So, kita akan dapat berapa, Mira? Oh, <laughs> kita akan dapat berapa? Ini kita, guna. Dengan. Ini kena guna apa? Kalkulator. Kalkulator, kalkulator ha, saintifik. <laughs> Sekarang <laughs> ni pelajar mudah kan? Dah ada kalkulator saintifik. <laughs> dua tambah dua pun dia nak guna kalkulator saintifik. <laughs> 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 eh, lima tolak satu pun nak guna kalkulator saintifik. Uh, uh. Untuk langkah keselamatan <laughs> cikgu. Uh, uh. itu terlebih. Selamat dah <laughs> tu. Okey Jadi <laughs> 4.2 kali 20 kali 37 bagi 5 kali kalikan dengan 1.000. So, mm -hmm. kalau kita congak-congak-congak-congak-congak, ah, kalau kita kalkulator otak saya uh -huh. ni, kita akan dapat 6.2. Kita ada perpuluhan lah belakang tu, tapi kita bendakan. So, 6.2, kita ambil dia punya unit eh. Para pelajar jangan lupa dekat sini. Kilojoule Joule. per gram. Gram. Oh, cara sebut dia ialah kilojoule per gram eh. Okey, kilojoule per gram. Hmm, okey. Okay. okay. ini untuk apa tadi kacang apa? Kacang gajus. Hai. Jangan kacang apa? tanah. Ha, kacang eh, tanah. Main. Cikgu saya sahaja je, cikgu. Ah, ha, ni banyak berangan ni nak mengusik cikgu ke apa ni? Okey. Okay. Kemudian kita kira yang kedua pula. Uh, uh. Okey, yang kedua. Kacang gajus. Kacang apa? Okey, kacang gajus. Jangan sebut roti pula tadi, ya. Eh? Uh, uh. <laughs> kacang gajus. Okey, yang ini Mira boleh kira tak? Okey, yang ini uh, untuk kacang gajus. Ah, uh, Mira sebut, saya masukkan, saya tuliskan. Haa, uh, 4.2. Alright, empat pun dua. Darab dengan dua puluh. Darabkan dengan dua puluh. Okey, darab dengan dua puluh. Hmm. Lepas tu kita ada suhu kan, peningkatan hmm, suhu, suhu ialah tujuh puluh cikgu. Okey, kalikan dengan tujuh puluh empat. Bahagi... Bahagikan dengan uh, Sampel makanan 1.6 Okey, sampel makanan kita Dia punya GCM 1.6 Kalikan dengan 1,000 1,000 Alright Okey, okay, congak, okay, congak, congak, congak Congak, congak, congak conga, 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 conga. conga, conga. Dapat 3.9 cikgu Oh, bijak Betul ke cikgu? <laughs> 3.9 Okey, kita tengok dekat sini kan Kalau uh -huh. 1.6 kali 1,000 Mestilah kita pindahkan aja Dia punya sifar ni dekat sini kan uh -huh. Okey, dapat 3 berapa? Saya jawab tadi 3.6 3. ke 3.9? 3.9 nah, kan tu. Tak, 3.9, 3.6 tadi salah. Okey, kilojoule per gram. Okey, okay. so kita dah dapat nilai tenaga bagi kacang tanah dan juga nilai tenaga bagi kacang, kacang gajus. So, apa formula dia sekali lagi, Mira? Formula dia ialah 4.2 okay. darab dengan jisim air, mm -hmm. darab dengan peningkatan suhu, bahagi jisim... Awal sampel makanan tu dan darabkan dengan 1000. Okey, betul, hmm, eh. betul cikgu, eh. Jadi kita dapat tadi 6.2 dengan 3.9. Okey, daripada keputusan eksperimen ini, mm -mm. okey, jadi para pelajar kena buat apa? Kita kena buat uh, rumus cikgu. Uh, rumusan ataupun kesim? Kesimpulan. Kesimpulan. Jadi kalau awal tadi sebenarnya hipotesis kita adalah untuk untuk apa? Ya tujuan tujuan eksperimen kita untuk mengkaji nilai tenaga dalam sampel makanan. makanan. Uh -huh. Jadi hipotesis disebabkan ada dua. Kalau hipotesis kita uh, kita kena buat hipotesis awal lah. Kita kena bagi tahu yang mana satu mempunyai nilai tenaga yang paling tinggi. Mm -hmm. Ha jadi sampel makanan manakah yang mempunyai nilai tenaga yang paling tinggi? Itu adalah kita punya ...hypothesis. Okey. Okay? Jadi dekat sini kita dah dapat keputusan. Mm -mm. Sekarang ni kita nak buat kesimpulan. Okey, nak buat kesimpulan kita tengok balik hipotesis kita. Sebab okay. hipotesis kita tanya apa tadi? Ah, uh, yang manakah sampel makanan yang mempunyai nilai, nilai tenaga, tenaga paling tinggi? Okey, sekarang ni Mira jawab. Saya jawab uh, sampel makanan yang mempunyai nilai, nilai tenaga, tenaga paling tinggi ialah kacang tanah, cikgu. Okey, jadi ini jawapan dia, betul? Okay. Ha. Jadi, dia punya kesimpulan adalah mm -hmm. nilai tenaga bagi kacang tanah lebih tinggi berbanding kacang gajus. gajus. So, kalau pelajar tu ada guna tiga sampel, dia katalah berbanding kacang gajus dan juga roti putih. Okay. Ha, contohlah kalau kita guna tiga Sample. sampel. Okay, jadi, Aha. kalau kita nak nyatakan kesimpulan, Mira, pertama sekali kita nyatakanlah nilai. Okay. Nilai tenaga bagi kacang tanah ialah 6.2 kilojoule per gram. Manakala nilai tenaga bagi kacang gajus ialah 3.9, 39 kJ/g. Gram. Gram. Uh, uh. Okey. Lepas tu baru kita buat kesimpulan tadi. Oh, okey. Ha nah, kita cakap apa? Nilai tenaga bagi kacang tanah lebih tinggi berbanding kacang gajus. gajus. Jadi hipotesis kita diterima ataupun tidak, Mira? Diterima cikgu. Ah betul. <laughs> jadi bila kita dah dapat nilai tenaga kita boleh buat hipotesis eh kita boleh buat kesimpulan yang menyatakan bahawa hipotesis kita tadi diterima. Lima. Cikgu bila kita tengok dekat sini kan cikgu a uh, mm -mm. kacang tanah mempunyai a uh, Nilai tenaga yang tinggi. Mm -hmm. Tapi kalau kita tengok dekat sini, 0.5 maksudnya dia punya jisim sampel makanan dia rendah je berbanding ha -ha, dengan kacang gajus. Jisim uh, sampel makanan dia rendah saja, ha -ha. Tapi kandungan yang terdapat dalam kacang tanah tadi menyebabkan haba yang terbebas daripada kacang tanah tadi lebih tinggi, tinggi berbanding dari, uh, dengan kacang gajus. gajus. Walaupun kita tengok uh, ni, uh, jisim tinggi. besar tapi rupanya perbebasan haba dia adalah Sedikit saja, tak banyak pun. Nah, yang ini, don't judge book by its cover. Ah, <laughs> sebab kita nampak kacang ah, gajah besar kan? Wah, oh. besar. Wah, ini mesti. Banyak kasih ah. kan? Rupanya yang kecil tu yang lebih ah, banyak tena kecil, kecil, tenaga. Kecil-kecil lipati orang cakap. Ah, ah. Okey, okay. okay. Cik, uh, cikgu. Saya tanya juga pada cikgu. Kalau kita buat uh, bahan lain, uh, sampel makanan lain, seperti roti yang cikgu bawakan ah, tadi tu tadi. kan? Boleh ambil roti tadi. Ah, boleh cikgu. Ambil satu keping je lah. Cikgu, kalau roti pula kan, uh, mungkin cikgu ada buat eksperimen... Selain daripada dua kacang ni kan Roti dekat sekolah ha. ke kan ah, uh, Mana yang lebih tinggi cikgu Okey Mirah letak roti ni ah, dekat sini Letak sini Okey okay. para pelajar sekalian Kalau kita nak tengok roti ni sebenarnya mm -hmm. eh, Dia ada Apa tu kita panggil Ada kandungan air eh, Sedikit air dekat dalam ni mm -hmm. Jadi bila kita nak buat tu kita, Bila pelajar buat Dia akan mengalami kesukaran sedikit lah biasanya eh. Dia nak bakar tu sekejap je dia terbakar ah, Betul Jadi kita tak dapat tengok perbezaan suhu tu dengan jelas. Mm. Ha jadi kalau saya cadangkanlah kalau kamu nak buat roti ni, mm -mm. ha cara yang terbaik mungkin kamu boleh kamu boleh apa? Kamu boleh Panaskan di dalam oven untuk membuang kandungan airnya terlebih dahulu. Oh, ha? bakar ha. dulu cikgu kan? Kita eh? jangan bakar sampai ah, jadi roti bakar. <laughs> kita hanya membuang kandungan airnya saja ah, dahulu. Ah. Okay. So, bila kita dah buang kandungan air dia, okay, ah, ah. kemudian kita mampatkan dia, mungkin kita mampatkan dia, kemudian barulah kita menjalankan pembakaran. Oh, okay. Sebab okay. kalau kita tengok dekat sekolah pun, ah, ah. pelajar dia bakar-bakar. Pelajar ni bila buat eksperimen ni, dia excited. Mm -mm. Dia teruja. Betul. Cuba dia tengok, kacang dia tengok makanan-makanan, dia bawa dari rumah, eh. Dan mak kadang-kadang mak dengan ayah dia pun excited belikan sampel-sampel <laughs> makanan ni. Okay. Ha, kita pun bawa sikit, dia bawa sebeban dia bawa, eh. Uh -huh. Ha, ha Betul jadi tu. dia bersemangat. Jadi bagus eh pelajar-pelajar biologi kita teruskan semangat anda untuk menjalankan amali. Yes, dan semangat tu yang saya pasti ah. kelas mahir ni pun tantang mereka pun kat rumah, rumah pun cari juga siapa-siapa pun -siapa makanan ah. ni, cikgu. Ha, saya rasa dekat dekat rumah tu mesti <laughs> ada yang tengah buat latihan ke soalan-soalan ah. yang ah. ada kan? Betul. Okey. Sekarang daripada uh, ketiga bahan yang cikgu uh, sebutkan tadi, uh, kacang tanah, kacang gajus dan juga roti. Macam buah tadi di awal Haa. pembuka kita kan boleh ke kalau kita nak guna buah apple? Buah tadi apple? kandungan air dia amat ting oh. tinggi. Ha, oh. Jadi itu sebab pada awal ni tadi saya dah bagi tahu ada hmm. satu alat yang mengukur nilai tenaga makanan iaitu namanya kalorimeter bom. <laughs> kalorimeter okay. bom. Baik Dan okay. so kalau kita nak cari Sempur makanan yang sesuai yang Macam kacang lah Kalau kita bakar pun ada mudah -mudah masalah Yang mudah-mudah je Dekat makmal eh? sekolah Kita mm -hmm. buat yang mudah-mudah je Supaya pelajar dapat tahu Nilai tenaga yang mana paling tinggi uh -huh. Kemudian pelajar dapat buat dengan baik eh? oh. Dan bahan-bahan tu murah Dan mudah didapati sebenarnya mm -hmm. eh? Okey Nak cari apple puji lah <laughs> apalah lah semua tu kan Aa, Susah pula eh Aa, Mahal Susah okay. sikit Okey Tak apa Saya okay. nak okay. pergi kedai juga ni cikgu Saya <laughs> nak cari kacang juga Tapi saya tak nak kacang tanah Kacang gajus nah. Saya nak cari kacang hijau Jadi Ayy. kita berhenti ke, berhenti Kita kembali selepas ini Okey Kita sudah berada di segmen yang terakhir Pada anda yang baru menonton Boleh tengok siaran ulangan pada malam ini Ataupun anda boleh tengok semula Di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia Cikgu, cikgu Kita dah berada di segmen terakhir, cikgu Ya yeah. Kacang pun dah beli Nanti ah. saya buat eksperimen saya kan? Okey, di segmen terakhir ini Mungkin ada sedikit Rumusan daripada cikgu Tentang apa yang kita belajar hari ini Selama satu jam, cikgu Okey. Jadi tadi kita dah belajar nilai tenaga, kita dah belajar kalori, okey. Sekarang ni saya tak nak tanya Mira lah, eh. Hmm. Uh, apakah keperluan tenaga bagi individu tertentu ya? Apakah faktor-faktor yang hmm. mempengaruhi keperluan tenaga bagi individu? Ha. Faktor, cikgu eh kalau sebut faktor, faktor saya rasa. Faktor. Hmm jantina kau cikgu? Jantina. Hmm. betul ke salah? Betul ke salah? <laughs> okay. Betul. Okey, betul. Uh okey. -uh. Jadi kalau jantina Jantina tu lelaki ke perempuan yang memerlukan tenaga yang lebih? Ah, soalan ni baru dekat. Kan kontroversi ke <laughs> ni. <laughs> Okey, saya rasa perempuan, Cikgu, yang perlukan tenaga lebih. Oh, yakin eh? Yakin perempuan oh. perlukan tenaga lebih, Cikgu. Buat ah, kerja kalau rumah. macam awak tu mungkin perlukan tenaga <laughs> lebih tu. <laughs> Okey, Mira, sebenarnya secara umumnya lelaki lebih banyak memerlukan tenaga, eh. Oh. tenaga yang lebih tinggi berbanding perempuan. Perempuan. Okey, kerana apa? Hmm, kerana ni mungkin lelaki keluar bekerja, tapi perempuan pun keluar bekerja. Ah, lah. Perempuan bekerja, awak pun keluar bekerja. Ah, ah. Kenapa cikgu? Okey, jadi kalau lelaki ni eh para pelajar yang dikasih sekalian, kalau lelaki ni biasanya dia metabolisme dia lebih tinggi, okey. Okay. Bila metabolisme dia lebih tinggi, dia memerlukan tenaga yang lebih. Mm -mm. Selain daripada itu kalau kita perhatikan, lelaki ni kebanyakannya dia lebih aktif berbanding perempuan. Sekarang ni mm. PDR kalau kita tengok kat rumah tu kan, <laughs> anak lelaki kan anak perempuan yang lebih aktif. Bravo. <laughs> lah. Okey, nak menang juga tu. Okey. Okey, okay. so Mira, uh -uh. kalau uh, faktor tadi faktor jantina, so kita ada beberapa faktor lain eh. Mm -hmm. Jadi kalau kita perhatikan dekat sini Mira, ceng jeng, jeng. jeng. Okey. Okay. Wow. Jadi ada beberapa faktor yang mempengaruhi keperluan tenaga harian bagi individu yang tertentu. Mm -hmm. Okey, contoh. Tadi Mira dah sebut yang pertama jantina. jantina. Okey. Yang kedua umur umur ha. kalau umur macam mana? Ah oh, saya rasa kalau umur yang muda seperti baby dia tak begitu perlukan tenaga yang banyak cikgu. Ah lagi? Okay? Ah kalau Okey, so ah. kalau umur ni, kalau remaja dengan orang tua hmm -hmm. macam mana? Kalau remaja dan orang tua, mungkin remaja perlukan tenaga lebih tinggi okay. cikgu. Okey, remaja memerlukan tenaga yang lebih tinggi berbanding orang tua. tua. Okey, kita tengok yang ketiga, saiz atau berat badan. Hmm. Jadi kalau, uh, mungkin individu kalau... Individu yang berbadan besar uh -uh, dengan individu yang berbadan kecil. Saya rasa individu yang berbadan kecil perlukan tenaga lebih banyak, cikgu. <laughs> Kau macam ada, okay, cikgu. Mungkin <laughs> individu yang berbadan besar memerlukan lebih banyak tenaga oh, berbanding individu yang berbadan kecil. kecil. Okey, yang keempat. Yang keempat kehamilan atau menyusukan anak ha. ini memang memerlukan tenaga yang banyak. Cikgu. Ha, betul ke? Betul. Nah, jadi kalau kita tengok <laughs> perempuan yang hamil, eh, ataupun mm -hmm. perempuan yang menyusukan anak, ha, dia memerlukan lebih banyak. Tenaga. Lebih banyak tenaga berbanding perempuan yang tidak hamil mm -mm. ataupun perempuan yang tidak menyusukan anak. Ana. So, masuk menyusukan anak ni susu badan lah, eh. Uh -uh. Bukannya susu botol. <laughs> itu okay. berguna dengan okay. tenaga juga, Cikgu. Aa, Bangun, dia. ada baju. <laughs> ha, itu bapak dia yang buat tu. Aa. Ayah dia pergi dapur. Ayah dia kocak sambil pejam mata, kan. <laughs> Okey juga. Okey. Jadi, yang kelima? Iklim. Iklim. Uh -huh. Sejuk ke panas. Oh, Okey, saya rasa negara yang sejuk mungkin mereka memerlukan tenaga haba yang tenaga yang lebih cikgu. Okey, betul tu Mira. Jadi, mm -hmm. individu yang hidup di kawasan yang beriklim sejuk lebih banyak memerlukan tenaga berbanding individu yang hidup di kawasan beriklim sederhana. Okey. Mm. Okey, jadi yang terakhir adalah jenis pekerjaan. Jenis pekerjaan. Okey, pekerjaan yang macam mana tu? Uh, kalau pekerjaan yang berat, mm -hmm. lebih banyaklah tenaga yang diperlukan. Contoh kerjaan berat Uh, seperti uh, mereka yang berada di uh, sawah. Uh, hmm, bagus. Mereka yang buat kerja-kerja berat, cikgu. Contohnya, buru-buru uh -uh. binaan. Ya, pembinaan. Ah, okay, betul tu. Jadi, uh, pekerja yang menjalankan kerja-kerja seperti uh, bersawah fadi, bercutana, berkebun, eh, lebih mm -mm. banyak memerlukan tenaga berbanding mereka yang bekerja di dalam pejabat eh yeah. berhawa dingin dan sebagainya mm -hmm. jadi itu adalah faktor yang ke enam. Okey. Okay. Jadi dekat sini Mira saya ada buat secara ringkaslah eh dekat sini kalau kita tengok okey keperluan tenaga secara individu ini. Okey kalau bayi baru lahir dia perlukan purata lebih kurang 2000. Okey 2000 kJ okay. tenaga. Okey kalau kanak-kanak 5 hingga 7 tahun biasanya 7500 so dia dah meningkat Okey, sekarang ni remaja lelaki dengan remaja perempuan. So, kita perhatikan umur 12 hingga 15 tahun. Mm -hmm. Jadi, kalau remaja lelaki diperlukan lebih banyaklah 12,500. Betul. Berbanding remaja perempuan, 9,500. Mm -hmm. Okey. Okay. So, pekerja pula. Kalau pekerja di pejabat dengan pekerja buruh. Mm -hmm. Tapi lelaki lah, ni sama faktor jantina. Jadi, pekerja buruh lah memerlukan lebih, lebih banyak tenaga. Betul. Dan yang terakhir tadi, wanita mengandung dan wanita yang menyusukan anak. anak. So, ni pengorbanan seorang ibu lah. Betul. Eh. Ha, dia mengandung dan menyusukan anak dia dengan penuh kasih sayang. Jadi, ibu itu perlukan lebih banyak tenaga. tenaga. So, kalau ibu yang mengandung RM15,000, eh, manakala... Uh -huh wanita yang menyusukan anak adalah 11,500 kilo jol. Okey. Okey, selesai kita punya topik hari ini, cikgu. Selesai, pejam celik, pejam celik. Aa, eh, dah sampai hujung. Betul tu, <laughs> dah sangat menarik hari ini. Saya faham banyak perkara dan saya yakin mereka di rumah pun pastinya faham banyak juga, cikgu. Alhamdulillah. Tentang apa perkosa yang Encik Gu sampai kepada satu jam hari ini. Terima kasih banyak-banyak, cikgu Gu. Okey, terima kasih, Mira. Cikgu, terima kasih juga kepada anda yang menonton. Tapi jangan ke mana-mana kerana selepas ini, masih ada lagi satu subjek kita nak belajar, Encik Oh, ada lagi. Ya? Ada lagi. Kalau yang ini, kita uh, saintifik. Lepas ni kita nak belajar menyanyi pula, cikgu. Wah, wow, menyanyi. Ah, nak, menyanyi. Boleh, nak join, boleh. Boleh. <laughs> Jadi anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Hanya di Mahi Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum.